لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya alim allimna min ilmika ma tarda bihi anna wa la tuakhizna bima ta'lamuhu minna. Ya alim khalliqna bi khuluqin ilmin wa haqiqna bi haqqil ilm. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin nur al-mushim lisan bi nurihi wa ala alihi kalam hatin wa nafasin dama wasi'ahu ilmuka amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Menyambung kembali kitab Tanbihul Ghafilin karangan Mulais Al-Samarkandi radhiyallahu anhu berkenaan tajuk larangan meminum khamar. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Muqatil bin Sulaiman, muka surat 190 Muqatil bin Sulaiman ketika mentafsirkan ayat Yauma nahsyurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Pada hari kiamat nanti kami himpunkan orang-orang muttaqin menghadap kepada Allah berkenderaan, dan kami heret orang-orang yang durhaka ke neraka jahannam dalam hal dahaga, yakni sangat haus. Ayat ini berkaitan dengan ayat ancaman yang pertama kepada orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, yang kedua khusus kepada orang yang minum arak, dan juga berita gembira kepada orang-orang yang muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menjaga yang melakukan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi akan larangan Allah SWT. Mereka akan diberi kenderaan oleh Allah SWT semasa di hari kiamat nanti. Moga insya-Allah kita termasuklah di kalangan orang yang muttaqin. Ya Allah beri kita kenderaan di hari akhirat besok insya-Allah. Apabila ahli syurga telah sampai di pintu syurga, tiba-tiba mereka melihat pohon yang mengalir di bawahnya dua sumber mata air. Maka mereka minum untuk membersihkan segala kotoran yang tertinggal dalam perut. Kemudian mandi dari sumber yang kedua untuk bersihkan sisa-sisa kotoran yang di badan. Kemudian mereka disambut dengan ucapan. Sampai di syurga besok kita akan dimandikan, akan diminum di telaga Kausar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga akan dimandikan dengan dua sumber mata air. Yang pertama untuk menyucikan segala kekotoran yang ada dalam hati kita, kedua menyucikan kekotoran yang ada di jasad kita, kerana syurga Allah SWT tidak layak untuk dimasuki oleh orang yang kotor. Kemudian ada satu suara yang menyebut, selamat sejahtera kamu, eloknya kamu, maka silalah masuk kekal selamanya di dalamnya. Ucapan daripada para malaikat yang menyambut ke semua ahli syurga. Kemudian mereka disediakan kenderaan unta yang dibuat dari yakut yang merah, dan kakinya dari emas bertaburkan permata, sedang kendalinya dari mutiara,
dan tiap orang mendapat sepasang perhiasan. Mana dalam syurga tuan-tuan tak ada pasir, tuan, tak ada tanah hara macam dunia ni. Dunia ni kalau kita tengok rumah kita tu tanah biasa, tak ada harga pun tanah tu, kan kau jual pun murah ya. Kalau pergi sungai pun pasir biasa, pasir yang meliput rumah tu. Tapi dalam syurga Allah Subhanahu taala semua keadaan, semua benda daripada benda-benda batu permata, emas, rumah dalam syurga Allah dibuat daripada emas, istana daripada permata-permata yang berharga, tali kenderaan pun daripada emas, tuan-tuan. Bayangkanlah, tak boleh kita bayangkan dengan akal fikiran bila berkenaan dengan syurga dan neraka, sebab terlampau hebatnya di syurga dan neraka. Andaikan perhiasan itu diperlihatkan ke dunia, nescaya akan dapat menerangi umat semuanya. Di samping tiap orang ada malaikat yang akan menunjukkan tempat-tempatnya di syurga. Kemudian jika telah berada di syurga, tampak kepadanya sebuah bangunan dari perak, sedang atapnya dari emas, dan bila telah sampai ke sana, disambut oleh pelayan-pelayan yang cantik-cantik bagaikan mutiara yang bertebaran, yang lengkap dengan segala macam perhiasan, serta bencana-bencana. Bencana itu apa? Pinggan tu. Dari perak dan gelas-gelas dari emas. Sedang malaikat semuanya memberi salam selamat kepadanya, dan ia hanya menyambut semua itu dengan gembira. Itulah keadaan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Penuh dengan nikmat. Nikmat yang Allah berikan kepada ahli syurga. Di mana ahli syurga ni ke dunia main, mereka telah bersusah payah, berpenat untuk menahan diri daripada melakukan segala perkara-perkara yang Allah larang. Dalam syurga besok mereka dibenarkan untuk melakukan perkara-perkara tersebut. Macam khamarkan, minum arak. Dunia ni memang haram lah tuan, arak ni. Tapi kat syurga besok, depan kita tu sungai arak. Berenanglah kita dalam tu. Itu bagi orang yang tidak pernah minum arak, maka Allah sediakan arak bagi mereka dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada orang yang telah bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi orang yang minum arak, tak bertaubat, sentiasa melanggar perintah Allah, mereka akan disediakan azab yang amat pedih. Kemudian bila ia telah melihat apa yang telah disediakan Allah untuknya berupa tempat dan perlengkapan kehormatannya, maka ia turun dan ditanya oleh malaikat, apakah maksudmu? Jawabnya, saya akan turun menerima kurniaan pemberian Allah Subhanahu taala. Malaikat berkata, berjalanlah, maka untukmu yang lebih lagi dari apa yang sudah engkau lihat itu. Maka berjalan kita dalam syurga tu. Maka mereka kata, berjalanlah, Allah akan beri kurnia. Maka apa yang kita lihat ke depan tu lagi lebih indah, lebih cantik dari apa yang telah kita dapat tersebut. Bila telah jalan, maka nampak kepadanya bangunan dari emas yang beratapkan mutiara. Kena tuan-tuan, bangunan di Omeh tuan. Contohlah masjid ni, dibina, katakan ada orang kaya, bina masjid di Omeh. Kena agak masjid bosi dekat peraya tu pun dah kagum orang tengok. Ini kan Omeh yang Allah bina untuk kita. Atap pula daripada mutiara. Maka bila baru mendekatinya, langsung disambut oleh pelayan-pelayan yang bagaikan mutiara yang bertebaran. Pelayan ataupun disebut sebagai wildan. Bagaikan mutiara
wildan tu, budak tu, pelayan tu, yang bertibaran, terbanglah, dengan membawa bencana perak dan gelas-gelas dari emas. Kemudian semuanya memberi salam kepadanya, dan apabila ia akan turun di situ, lalu diperingatkan oleh malaikat pengawalnya, teruskan dahulu sebab masih ada yang lebih dari itu. Dapat rumah di Omeh tu handal tu, atap mutiara, jalan depan lagi, akan ada lagi. Mereka kita akan ada lagi benda yang kau dapat lebih dari tadi. Tiba-tiba nampak kepadanya binaan dari yakut yang merah. Yakut ni sejenis batu permata tu, batu permata, nama yakut, yang dapat terlihat isi dalam dari luarnya kerana sangat jernihnya. Bila telah sampai ke sana, segera disambut oleh pelayan-pelayannya sebagaimana semula dan beri salam kepadanya. Maka bila ia masuk ke gedung itu, segera disambut oleh bidadari yang bola matanya berhias dengan 70 macam perhiasan. Semerbak harum baunya sehingga tercium dari jarak perjalanan 100 tahun. Wangi. Maka bila ia melihat paras muka bidadari itu, nampak wajahnya sendiri, alangkah jernih dan bersih mukanya. Dan bila melihat dadanya, terlihat apa yang di sebalik bajunya. Bahkan dapat terlihat urat-urat betisnya. Dan ia berada di rumah yang lebar, panjangnya 1 farsah persegi. Mempunyai 4.000 ambang pintu dari emas dan berlantai permaidani dan emas bertaburan dari emas bertaburan mutiara yang meliputi semua ruangan rumah, dan ada katil yang menyamai 70 ranjang dunia. Maka bila telah duduk lalu ingin buah-buahan, datanglah buah itu sehingga mudah ia memetik dan memakannya. Itulah keadaan tuan-tuan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tak nak kau kita tuan syurga Allah. Tak nak kau kita berponek ke dunia ni, berzikir, membaca Al-Quran, solat tahajud, kan insya-Allah semua perkara-perkara kebaikan yang kita buat dunia ni semuanya akan mendapat balasan semasa di hari akhirat besok. Allahu Akbar. Dan semua ini sebagai pahala yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa, yang menjaga diri dari minum khamar dan segala perbuatan-perbuatan yang keji. Itu keadaan ahli-ahli syurga yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tak boleh kita bayangkan akan nikmat-nikmat tersebut. Bayangkanlah kita nak makan buah tuan-tuan, datang pokok tu kita, buah tu datang tuan, petik je daripada katil kita tu, makanlah kita. Bayang apa lagi? Apa yang kita bayang semua datang. Cuba ke dunia kita bayangkan, mampu tuan, takkan datang lah. Kecuali kita beli benda tu berapa. Itu pun kalau duit kita ada. Kalau duit tak ada, tak ada lah. Akhirat besok duit ada, kau duit tak ada kan tuan, datang perkara itu dengan sendiri. Kita nakkan burung yang terbang turun tuan, burung yang terbang tu turun ke kita, jadi dimasak ya, ikan chop dia. Dah selesai makan, bercantum tulang terbang balik. Macam itulah keadaan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sedang ahli neraka yang dibawa ke neraka, maka bila sampai di muka pintu,
langsung terbuka pintu-pintunya dan disambut oleh malaikat yang telah siap dengan pukul besinya. Itu keadaan ahli neraka pula. Sampai ke neraka, tak ada tuan, tak ada disambut dengan baik dah. Penukul, tunggu ayo. Penukul tuan, pukul besi. Maka apabila telah masuk di neraka, tiap anggota badannya merasakan seksa sendiri. Masuk neraka, bermasuk tuan, dah rasa seksa neraka tu dekat badan kita ni. Apakah panasnya api atau geritan ular atau pukulan malaikat? Dan bila dipukul oleh malaikat, segera tenggelam dalam api itu sedalam 40 tahun. Belum juga sampai ke dasarnya. Kemudian dinaikkan oleh wap api ke atasnya untuk diulangi pukulan malaikat sehingga tenggelam kembali sedalam-dalamnya. Itulah keadaan siksaan yang ahli neraka dapat tuan. Bila sebut neraka tuan, jangan sebut, bila sebut neraka, bayangkan bahawa neraka itu adalah isinya api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kalau api dunia pun kita tak tahan tuan-tuan, bakar jari ni dengan api tu pun tak tahan tuan-tuan. Bayangkanlah api neraka Allah Subhanahu wa taala. Sesaat yang paling ringan tuan-tuan, dipakaikan selipar yang dibuat daripada api neraka Allah. Otak kita akan menggologak. Kalau selipar tu panas, kaki yang melecur kan. Ni tak, sekali dengan otak kita yang menggologak. Maksud dia badan kita ni hancur luluh, dibakar oleh api neraka Allah dengan memakai selipar tersebut. Bayangkanlah. Sedang kulitnya sebagaimana ayat tulisan Rumi tak payah surah. Kullama nadiyat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqu azabal innallaha kana azizan hakima. Tiap-tiap yang rosak, tiap telah rosak masak kulitnya, maka kami ganti dengan kulit yang baru. Tiap telah rosak, yakni masak kulitnya, maka kami telah ganti dengan kulit yang baru supaya merasai pedih seksanya. Sebenarnya Allah Maha mulia, jaya dan bijaksana. Itulah keadaan dalam neraka. Mati kita hidupkan balik. Kulit yang terbakar dielokkan balik, dibakar balik. Siksaannya sama tuan-tuan. Kalau dunia ni, kalau kita katanya di rotan satu kali, rotan yang ke-50 tu rasa dah madar dah. Tak rasa apa dah. Di akhirat tak, walaupun diseksa berulang-ulang kali, seperti kita rasa macam diseksa baru hari itu. Bukan so. Mana siksaan itu memang sentiasa diberikan kepada ahli neraka. Dan tubuh badan kita besok dalam syurga atau neraka tuan akan dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan lagi rasa sakit siksa Allah ke atas orang yang derhaka kepada Allah. Dijelaskan bahawa pergantian kulit itu tiap hari sampai 70 kali. 70 kali ganti kulit. Dan terasa dahaga, maka minta minum, lalu diberikan air hamim yang mendidih. Air yang menggologak tuan-tuan, itu minuman ahli neraka yang mendidih. Air mendidih salah, kita tolan air panas tu, apa kasut. Dan bila didekatkan ke mukanya, jatuh daging mukanya. Dan bila diminum, jatuh giginya. Kemudian jika masuk ke dalam perut, terputus-putus ususnya dan masak kulitnya. Semua ayat maksudnya mencairkan apa yang dalam perut mereka, demikian pula kulit, dan untuk mereka tersedia pukul dari
dari besi. Itulah keadaan sesaan kepada ahli neraka. Minuman daripada air yang sangat panas, yang mendidih. Kek panis air tuan-tuan, bila dokek dekat muka tuan, jatuh dia punya daging kek muka tu. Bila minum pula tuan, jatuh gigi luruh gigi. Bila masuk dalam perut tuan, usus tu hancur lebur disebabkan kepanasan air yang diminum tersebut. Dan sesudah beberapa tahun terseksa, mereka lalu memanggil malaikat-malaikat penjaga Jahannam supaya memintakan keringanan kepada Tuhan. Ini ahli neraka. Setelah diseksa bertahun-tahun, mereka memanggil malaikat yang menjaga neraka, minta kepada Allah agar diringankan seksaan ke atas mereka. Tetapi tidak dihiraukan. Lalu mereka memanggil malaikat Malik selama 40 tahun juga tidak dihiraukan. Sehingga putus harapan mereka, dan kerana lama mengeluh tetapi tidak berguna, maka mereka berkata, lebih baik sabar. Maka sabarlah mereka, tetapi lama juga sabar tidak berguna, sehingga berkata, sama sahaja bagi kami, apakah mengeluh atau sabar, tidak dapat terelak dari hukum seksa ini. Surah Ibrahim ayat 20 ayat 21. Mengeluh orang ahli neraka sebab kena seksa. Sehingga mereka kata, sabar pun macam tu, tak sabar pun macam tu. Terimalah apa yang telah mereka lakukan semasa di dunia itu. Benar, seksa ini tertuju bagi orang kafir. Tetapi seorang Muslim jika minum khamar dan terlanjur dari lidahnya kalimah kufur, dikhawatirkan kalau terlepas iman ketika matinya, sehingga tergulung pada orang-orang kafir. Kerana itu seharusnya tidak minum khamar dan menjauh dari peminumnya. Sebab jika selalu berkumpul peminum khamar, khawatir kalau terkena abunya, dan harus selalu memikirkan kengerian hari kiamat, supaya hatinya jangan sampai cenderung kepada khamar. Jadi kita diberi nasihat oleh pengalang, iaitu jangan sesekali kita berkawan dengan orang-orang yang minum khamar. Jangan. Takut kita terpengaruh dengan orang yang minum khamar tersebut. Macamlah orang yang jual minyak wangi, kita berkawan dengan orang jual minyak wangi, kalau balik insya-Allah kita akan bawa bau minyak wangi walaupun kita tak boleh minyak wangi tu. Macam itulah bagi orang yang berkawan dengan orang yang jual arang. Jual arang, kalau kita balik pasti kita akan membawa bau arang itu di baju kita. Macam itulah orang yang berkawan dengan orang minum khamar, takut-takut terjebak dengan perbuatan minum khamar tersebut. Itu sebab kalau katalah semasa kita muda main, mungkin ada kita terminum, tak sengaja minum ataupun sengaja minum, maka mintalah taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menerima taubat yang kita pohonkan tersebut. Moga kita tak termasuk dalam golongan orang yang mendapat azab Allah di hari akhirat. Hasan Basri berkata, seorang hamba jika minum khamar hitam hatinya, dan jika kedua kali lepas tangan malaikat yang menjaganya.
Dan bila ketiga kali, maka lepas tangan daripadanya malaikat maut. Dan jika keempat kali, maka putus hubungannya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bila kelima kali, maka putus hubungannya dengan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila keenam kali, putus hubungannya dengan Jibril. Dan bila ketujuh kali, putus hubungannya dengan Israfil. Dan bila ke-8 kali, putus hubungannya dengan Mikail. Dan bila ke-9 kali, putus hubungannya dengan langit. Dan bila ke-10 kali, maka putus hubungannya dengan bumi. Dan bila ke-11 kali, maka lepas tangan darinya ikan di laut. Dan jika ke-12 kali, maka putus hubungannya dengan matahari dan bulan. Dan bila ke-13 kali, maka putus hubungannya dengan bintang-bintang. Dan jika ke-14 kali, putus dengan semua makhluk. Dan bila ke-15 kali, tertutup pintu-pintu syurga padanya. Dan bila ke-16 kali, terbuka pintu-pintu neraka. Dan bila ke-17 kali, putus dengan malaikat Hamalatul Arsh. Itu malaikat yang pembawa arasy. Dan bila ke-18 kali, putus dengan Al-Kursi. Al-Kursi. Dan bila ke-19 kali, putus hubungannya dengan arasy. Dan bila ke-20 kali, putus dia daripada mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bila orang minum arak ni tuan, telah sampai putus hubungan dengan semua sekali, maksudnya semua itu akan melaknat dia. Bila dia telah dilaknat oleh semua tersebut yang kita baru baca tadi, termasuk Allah Taala, maka Allah tidak akan memandang wajah dia. Bila mana sampai waktu yaumul hisab, tuan-tuan. Bila dia berada di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala tidak akan memandang wajah dia. Bila dia tidak dipandang wajah oleh Allah Taala, maka Allah akan campak dia ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Itulah balasan bagi orang yang minum khamar atau arak, tuan-tuan. Nampak bondo tu macam kocik. Minum arak, kocik. Tapi besar dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang minum arak tersebut. Abu Las Ar-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Asma binti Yazid radhiyallahu anha berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang minum khamar sehingga masuk dalam perutnya, maka tidak diterima sembahyangnya 1 minggu, yakni 7 hari. Dan bila sampai mabuk, yakni hilang akal, maka tidak diterima sembahyangnya 40 hari. Dan jika mati sebelum bertaubat, maka mati ia dalam keadaan kafir. Dan jika bertaubat, maka Allah akan menerima taubatnya. Dan bila mengulangi lagi, maka layaklah Allah akan berinya minum dari darah yang bercampur nanah dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Itulah balasan bagi orang yang minum arak. Bila minum setitik, tak masuk perut setitik je, maka amal ibadah dia tidak akan diterima Allah selama 7 hari, tuan-tuan. Kok minum sampai masuk dalam perut, 40 hari sembahyangnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jika dia mati, tuan-tuan, tak sempat bertaubat, maka mati dia dalam keadaan kafir.
Dan jika tuan-tuan dia sempat bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala, tapi dia buat balik, diulang balik dosa dia minum arak tu, maka Allah akan berinya minum daripada nanah dan darah ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya nanah tu daripada ahli neraka Allah. Darah pun daripada ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Akan diberi minum kepada orang yang minum khamar, orang yang minum arak. Itulah balasan kepada orang yang minum arak. Okay. Di lain hadis, jika minum khamar satu kali tidak diterima sembahyangnya dan puasanya dan lain-lain amalnya selama 40 hari. Dan jika minum khamar 2 kali, maka tidak diterima semua itu hingga 80 hari. Dan bila ketiga kali minum khamar, maka tidak diterima semua itu sehingga 120 hari. Dan bila minum khamar keempat kali, maka bunuhlah ia, sebab telah kafir dan layaklah baginya diberi minum oleh Allah dari darah campur nanah ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu daripada hadis yang lain. Ini kata bang, kalau minum khamar tak terima ibadah dia selama 40 hari. Kok minum kali kedua tuan-tuan, ibadah dia tak terima selama 80 hari. Kalau 3 kali minum, tak terima ibadah selama 120 hari. Kalau minum tuan-tuan, minum lagi 4 kali, 5 kali tuan-tuan, maka layaklah ia digelar sebagai orang kafir. Orang kafir, dan minuman dia besok dalam neraka daripada darah dan juga nanah ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini semua hadis Nabi SAW. Okey, ada lagi. Di lain hadis, sesungguhnya dosa-dosa terletak di sebuah rumah dan kuncinya ialah minum khamar. Yani siapa yang minum berarti telah membuka untuk dirinya pintu-pintu dosa semuanya. Maksudnya khamar itu, minum arak itu merupakan ibu bagi segala maksiat. Itu maksud dia. Maksud kunci itu bang, khamar itu akan membuka segala dosa-dosa yang akan dia lakukan. Yang seperti dalam kisah tu, Barsisa tu kan. Asalnya diberi pilihan oleh iblis untuk buat dosa. Diberi pilihan kerana ada berzina dengan seorang perempuan, kedua bunuh anak, bunuh orang, ketiga minum arak. Jadi besok dia menyangka bahawa berzina dan bunuh orang tu melibatkan dosa dengan orang lain. Sebab dia menyangka bahawa minum arak itu tidak libat orang, maka dia pilih minum arak, yang akhirnya sekali menyebabkan dia membuat ketiga-tiga dosa tersebut. Ini peringatan kepada kita bahawa jangan sekali-kali kita mendekati minum arak. Seorang sahabat berkata, siapa yang mengahwinkan saudara atau puterinya pada seorang peminum, yakni pemabuk, maka sama dengan menjerumuskannya kepada zina. Sebab seorang jika mabuk, bisa keluar dari mulutnya kata-kata talak, lalu masih dikumpuli yang bererti berzina. Itu kata setengah ulama, setengah sahabat. Siapa yang mengahwinkan puteri dia ataupun saudara dia dengan seorang yang peminum arak, maka dia telah menjerumuskan saudara dia, puteri dia untuk berzina. Sebab orang yang minum arak ini, bila dia minum arak tuan-tuan, kadang-kadang dia tak dapat kawal gigi dia, mungkin dia marah,
yang menyebabkan dia terkeluar kata-kata yang tak baik. Mungkin dia mengeluarkan kata, ataupun mungkin dia akan menjatuhkan talak kepada isteri dia. Sedangkan dia tak ingat. Lepas ingat pula, dia gauli isteri dia. Sedangkan isteri itu tidak boleh digauli. Maka dia telah melakukan zina dengan isteri dia tersebut. Yang telah diceraikan. Disebab dia telah menyebut talak kepada isteri dia tersebut. Okey. Khamar itu sama dengan berhala. Sebab Allah telah menyebut keduanya dengan kalimah, maksud dia khamar itu termasuk najis dari perbuatan syaitan, maka jauhilah. Dan ayat yakni maksudnya maka jauhilah kekotoran dan berhala. Maka peminum khamar itu sama dengan penyembah berhala. Allah menyamakan khamar itu dengan berhala. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, bahawa orang yang minum khamar atau minum arak siang hari, maka berarti ia syirik sehingga petang hari. Dan siapa yang minum waktu petang, berarti dia melakukan syirik hingga ke pagi. Juga ia berkata, jika peminum khamar itu mati, maka kuburlah ia dan tahanlah aku, kemudian kamu gali kembali kubur itu. Jika kamu tidak mendapatkan berpaling dari kiblat, maka bunuhlah aku. Maksudnya apa? Orang yang minum khamar ini, bila mereka dikebumikan dalam tanah tu, kubur tu, maka mayat mereka akan berpaling daripada kiblat. Ini kata Allah bin Mas'ud. Kalau kamu tak nampak dia paling kiblat, maka bunuhlah aku, kata Allah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhuma. Itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah keadaan jenazah orang peminum khamar, tuan-tuan. Jenazah mereka pun akan diterbalikkan oleh malaikat daripada menghadap kiblat ke membelakang kiblat. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Allah telah mengutus sebagai petunjuk dan rahmat bagi seisi alam untuk menghapus segala permainan seruling dan sebagainya, dan kebiasaan jahiliyah dan berhala-berhala. Dan Tuhanku telah bersumpah demi kemuliaannya, tiada seorang hamba-Ku minum khamar di dunia, melainkan pasti aku haramkan atasnya pada hari kiamat. Dan tiada seorang yang meninggalkannya, melainkan pasti akan aku beri minumnya dari Hadratil Qudsiyah. Itu janji Allah, bahawa orang yang minum arak semasa di dunia, Allah haramkan diri dia untuk minum arak di akhirat besok. Bagi orang yang menahan diri dia dari mendekati arak dan minumnya, maka akhirat besok Allah janji akan memberikan minum kepadanya daripada sungai-sungai arak dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan risau, tuan-tuan. Walaupun dunia ni kita tak dapat minum arak, insya-Allah di dalam syurga Allah besok kita akan diberi minum arak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita akan dilayan oleh pelayan-pelayan atau wildan-wildan yang sentiasa berkhidmat kepada kita dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Aus bin Sam'an berkata, demi Allah yang mengutus engkau dengan hak, sungguhnya saya telah mendapatkan dalam kitab Taurat tentang haramnya khamar dalam 25 ayat.
ancaman terhadap orang yang minum khamar sudah selayaknya bagi Allah. Bahawa tiada seorang hamba yang minum khamar melainkan akan diberi minum oleh Allah dari darah campur nanah ahli neraka Allah Subhanahu wa taala. Aus bin Sam'an ni salah seorang daripada pemimpin Yahudi. Orang Yahudi ini dia beriman dengan kitab Taurat, tuan-tuan. Dia jumpa kitab Taurat ayat berkaitan dengan larangan minum arak, sebanyak 25 ayat, tuan. Dan juga balasan bagi orang yang minum arak ini diberi minum daripada darah bercampur nanah oleh Allah Subhanahu wa taala. Isyak kan? Isyak. Nabi ke? Nabi kau nak sambung kemudian? Okay, habis lah kan? Sikit kan? Semukoi. Malik meriwayatkan dari Muhammad bin Al-Mukhdar berkata, pada hari kiamat kelak Allah akan berfirman, di mana orang-orang yang telah menjauhkan, membersihkan diri dan telinga mereka dari semua permainan dan suling syaitan, tempatkan mereka dalam kebun-kebun kasturi. Lalu beritahu kepada malaikat mendengarkan kepada mereka suara pujaan dan pujianku. Beritahu kepada mereka tidak ada ketakutan atau kesedihan pada mereka. Itu janji Allah kepada orang-orang yang taat pada Allah SWT. Abu Wail dari Syakik bin Salamah bahawa ia dijemput walimatul urus. Tiba-tiba ia melihat di sana ada permainan dan nyanyian. Maka langsung ia kembali dan berkata, saya telah mendengar Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya nyanyian itu menumbuhkan nifak dalam hati, sebagai air menumbuhkan biji-bijian tanaman. Atha bin Asib dari Rahman As-Sulami berkata, ketika Muawiyah bin Abu Sufyan menjabat gubernur di Syam, ada berapa orang minum khamar dan mereka berkata, ini halal bagi kami. Sebab Allah berfirman, maksudnya tidak ada dosa terhadap orang yang beriman dan amal soleh dalam apa yang mereka makan. Maka Muawiyah segera menulis kepada Umar bin Al-Khattab. Lalu Umar menjawab surat Muawiyah supaya mengirimkan orang-orang itu ke Madinah sebelum mereka merosak orang-orang yang lain. Maka ketika telah tiba mereka di Madinah, Umar mengumpulkan sahabat dan mesyuarat kepada mereka. Sahabat berkata, ya Amirul Mukminin, mereka telah menyalahgunakan ayat Allah dan membuat hukum yang tidak diizinkan oleh Allah. Maka penggal sahaja kepala leher mereka. Maka Umar bertanya kepada Ali bin Thalib, bagaimana pendapatmu? Ya Ali, pendapat saya, engkau suruh mereka bertaubat. Jika tidak mahu taubat, maka penggallah leher mereka, dan bila mahu taubat, maka hukumlah mereka dengan pukulan dera 80 kali. Maka Umar menyuruh mereka bertaubat, dan mereka bertaubat, maka mereka dipukul sebanyak 80 kali. Ini kisah kisah di mana ketika Muawiyah bin Abi Sufyan menjadi gubernur di Syam, ada setengah golongan manusia sedang minum khamar, dan mereka telah menghalalkan perkara yang mereka buat tersebut. Maka Muawiyah pun hantar surat kepada Umar bin Al-Khattab selaku khalifah ketika itu. Maka Umar suruh mereka itu ditangkap agar dibawa ke Madinah. Umar pun mesyuarat dengan sahabat semua kata, penggal saja kepala mereka. Sebab mereka telah menyalahgunakan ayat Allah. Maka Umar pun tanya kepada Ali bin Abi Thalib. Ali ni dikira sebagai macam mufti bagi para sahabat. Ali menjawab, suruh mereka bertaubat. Kalau mereka tak taubat, pancung mereka, penggal leher mereka. Maka bila disuruh, mereka semua bertaubat, dan mereka pun dipukul sebanyak 80 kali. 80 kali. Tapi kalau ikut hukum Islam, orang minum arak dipukul sebanyak 40 kali. Ikramah dari Abbas radhiyallahu an berkata, ketika turun ayat yang mengharamkan khamar, sahabat bertanya,
bagaimana keadaan kawan-kawan kami yang mati sedang mereka minum khamar. Maka turunlah ayat. Maksudnya tidak ada dosa terhadap orang yang beriman dan soleh apa sahaja yang mereka makan, yakni sebelum diharam turun ayat yang mengharamkan makanan itu. Ketika mana ayat tentang pengharaman arak turun, Rasulullah telah mengarahkan sahabat agar tidak minum arak dan arak itu haram, maka banjirlah bumi Madinah dengan air-air arak. Sahabat terus memecahkan segala tong-tong arak di kawasan Madinah. Lalu mereka bertanya kepada Nabi mengenai keadaan sahabat-sahabat mereka yang telah meninggal dunia, yang mereka itu tak sempat bertaubat sebab mungkin meninggal kerana minum arak. Maka Nabi kata, Rasulullah menjawab, mereka itu tidak dikira dosa mereka itu pada zaman itu sebelum mereka itu mati. Mereka termasuk orang-orang yang beriman. Jadi kesimpulan tuan-tuan, apa yang telah kita baca tadi, yang tuan-tuan dengar tadi, maka jauhilah arak. Mohonlah kepada Allah agar Allah memberikan taufik kepada kita, hidayah kepada kita, dapat kita menjauhi segala perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT, terutamanya arak. Arak ini merupakan ibu kepada segala maksiat. Moga-moga kita termasuk golongan yang mendapat rahmat Allah dan dijamin syurga oleh Allah sebab kita menahan diri kita daripada mendekati perkara-perkara yang haram. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya alim kull ulum ya sami'u al-mazlum la taj'al fi majlisina syaqi wal mahrum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.